Baru ni saya forum TV1 live. 2 ahli panel lagi batuk semua. Siaran langsung tu. Apa hal ni berjangkit ke? Doktor-doktor ni. Forum, kalau tuan-tuan perasan 2 minggu lepas saya forum. Dalam forum perdana live TV1 tu, saya bagi petua. Balik saat lagi, ambil asam jawa, bubuh dalam air, pera-pera ada bicik-bicik dia. Bubuh di waktu embun sampai waktu subuh, daripada tengah malam sampai waktu subuh. Itulah petua menghilangkan batuk dan sakit tekak. Ada pula orang tanya, Ustaz kalau tupai ke api kencing dalam tu macam mana Ustaz? Nasi hang lah. Payah dengan duk kira. Hang kira tupai lah, habis cakap semut ke tikui ke apa. Pandai-pandai kau lah nak tudung macam mana. Pandai-pandai kita lah nak tudung dengan tudung. Tudunglah. Jangan tudung padat sudah lah. Tudung saji ke, penapih ke. InsyaAllah tuan-tuan. Allah bagi.